Assalamualaikum, salam sejahtera guys pada luar sana. Okey, saya Ashraf kat sini. Okey, saya nak tunjukkan satu Toyota Estima 2.4 okey, RS Premium 2017. This was a black diamond. Okey, versi baru 2017. So conditionnya asal. Kereta just arrive, baru sampai eh. So boleh nampaklah black diamond. Okey, 2017. Sangat kemas 2017. So kereta ni ada dua power doors. Okay, boleh nampak original condition. Saya tunjukkan bahagian dalam. Okay, yang ni condition dia. So masih cantik lagi. Okay, yang ni ada electric seat bahagian driver. Seat masih tebal. Okay, so VSC. So unit ni pun ada pre-crash unit eh. Okay, ada pre-crash system. Okay, so ada dua power doors. Condition steering semua masih cantik, macam baru. Okay, so even dia punya ni original mileage is 23,000. Okay, yang ni adalah original touchscreen monitor. Okay, ada reverse camera sekali, complete. So the previous owner memang jaga kereta. Korang boleh nampak seat semua masih tebal. Saya akan tunjukkan bahagian second row. Okay, ni bahagian bawah eh, semua ada plastik ni. Okay, yang ni okay, Isofix material Alcantara seat. So boleh nampak kemasan carpet dia lain, berbeza. Ni seat belah kiri, korang boleh nampak. Sangat kemas, sangat cantik. So pada siapa yang berminat, boleh call saya, Ashraf. Okay, 019-700-5447. So untuk dapatkan kereta idaman korang, Toyota Estima 2017 Eras Premium. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.